Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada doktor dan rakan. Jadi, kami kumpulan 10 akan bertangkan kerja khusus kami yang bertajuk isu pemupukan pemikiran kreatif dan kritis dalam kalangan pelajar. Seterusnya, pengenalan. Dalam usaha memupuk kemahiran berfikir aras tinggi iaitu kebat, dalam kalangan pelajar terdapat beberapa isu yang perlu ditangani. Yang pertama, kekurangan kemahiran guru dalam mengaplikasikan pendekatan kebat dalam pengajaran dan pembelajaran. Kedua, kurikulum yang terlalu memberi tumpuan kepada pe peperiksaan seringkali menghalang penekanan terhadap pemikiran kritis dan kreatif. Yang ketiga, saiz kelas yang besar menyukarkan guru untuk memberikan perhatian kepada setiap pelajar. Akhir sekali, sikap pelajar yang pasif dan kurang bermotivasi juga menjadi halangan dalam usaha memupuk kepat. Seterusnya, bagi objektif pembentangan, terdapat tiga objektif. Pertama sekali, iaitu untuk mengenal pasti apakah cabaran dan halangan utama yang dihadapi oleh Guru-guru um, dalam melaksanakan kemahiran berfikir aras tinggi Ataupun boleh dikatakan sebagai kebat Dalam sesi pengajaran dan pembelajaran Halangan ini actually uh, mungkin dari segi masa Bahan bantu mengajar Atau tahap kesediaan murid itu sendiri Kedua, kita akan melihat beberapa strategi Yang boleh digunakan oleh guru untuk menggalakkan Pemikiran krisis dan kreatif dalam kan pelajar Ketiga, fahami konsep kebat dalam kalangan guru Pembentangan ini juga bertujuan untuk membantu kita semua memahami dengan lebih jelas konsep sebenar kebat Apakah sebenar yang dimaksudkan dengan pemikiran aras tinggi dan bagaimana guru boleh uh, menyesuaikan pendekatan mereka agar lebih berkesan? Terdapat beberapa isu yang dihadapi telah dikenal pasti. Yang pertama adalah kurang motivasi dan minat belajar. Yang kedua, kaedah PDP kurang efektif dan membosankan. Yang ketiga adalah generasi TikTok anggap kebat susah dan takut mencuba. Dan yang keempat adalah pelajar terlalu bergantung pada arahan guru. Kurang motivasi dan minat belajar. Sikap ini boleh dilihat apabila mereka mempunyai sikap pasif dan tidak fokus dalam kelas. Pelajar tidak memberi perhatian, tidak berminat untuk bertanya serta kurang terlibat dalam aktiviti pembelajaran. Yang kedua adalah kaedah pengajaran yang kurang menarik. Penggunaan pendekatan terlalu tradisional atau tidak interaktif menyebabkan pelajar cepat bosan dan hilang fokus atau minat. Dan yang ketiga adalah pengaruh faktor luar. Latar belakang keluarga, persekitaran sosial dan kekurangan sokongan emosi atau akademik menyumbang kepada kurangnya motivasi pelajar. Kaedah PDP kurang efektif dan membosankan. Yang pertama, kaedah pengajaran yang terlalu berpusatkan guru juga tidak patut dipraktikkan. Guru lebih banyak menyampaikan maklumat secara syarahan tanpa melibatkan pelajar secara aktif. Ini menyebabkan pelajar pasif dan mudah hilang tumpuan dalam kelas. Yang kedua, kurang penggunaan bahan bantu mengajar yang interaktif. Ketiadaan media visual, teknologi digital atau aktiviti hands-on menjadikan suasana pembelajaran kurang menarik dan monotonous. Yang ketiga, tidak mengambil kira gaya pembelajaran pelajar. Pelajar mempunyai gaya pembelajaran yang berbeza seperti dari segi visual, auditory, kinestetik. Namun kaedah yang digunakan tidak sesuai dengan keperluan mereka. Yang ketiga adalah generasi TikTok anggap kibat susah dan mereka takut untuk mencuba. Mentaliti cepat dan ringkas mempengaruhi tumpuan mereka. Generasi TikTok terbiasa dengan maklumat pantas dan pendek. Ini menyebabkan mereka sukar untuk berfikir secara mendalam atau menganalisis soalan yang lebih kompleks. Seterusnya adalah kurang keyakinan dan takut akan kegagalan. Pelajar menganggap soalan kebat ini sukar kerana memerlukan pemikiran yang kritikal dan ia merupakan jawapan yang terbuka. Lalu memilih untuk tidak mencuba kerana bimbang akan salah atau gagal dalam suatu perkara yang mereka lakukan. Dan yang ketiga adalah tiada pendedahan berperingkat kepada soalan kebat. Guru mungkin tidak menyediakan latihan atau scaffolding yang cukup untuk membina kemahiran berfikir secara bertahap. Ini menyebabkan pelajar terus merasa kebah itu terlalu mencabar sebab aa, guru tidak memberi pendedahan mengikut peringkat. Yang keempat ialah pelajar terlalu bergantung pada arahan guru. Yang pertama, kurang inisiatif dan daya usaha sendiri oleh pelajar. Pelajar hanya akan bertindak jika disuruh dan tidak proaktif mencari maklumat atau menyelesaikan tugasan secara kendiri. Yang kedua adalah tidak terbiasa dengan pembelajaran kendiri iaitu independent learning. Kebanyakan pelajar bergantung sepenuhnya kepada guru dalam setiap langkah termasuk memahami soalan, menyusun jawapan dan menyelesaikan tugasan. Yang ketiga, menjejaskan perkembangan kemahiran berfikir aras tinggi iaitu kebat. Apabila pelajar terlalu bergantung pada suatu arahan, mereka kurang peluang melatih kemahiran menyelesaikan masalah, membuat keputusan dan berfikir secara kritis. Ini menyebabkan um, tugasan guru menjadi lebih berat kerana pelajar terlalu bergantung kepada mereka untuk belajar atau untuk mendapatkan sesuatu. Okay, seterusnya kita akan sambung pada cadangan untuk mengatasi isu memupuk kemahiran berfikir aras tinggi, kreatif dan kritis. Jadi dekat sini kita ada tiga cadangan iaitu yang pertama latihan dalam perkhidmatan iaitu ladap untuk guru cadangan kedua pembelajaran berasaskan projek iaitu PBP dan akhir sekali pembelajaran berpusatkan pelajar dan aktiviti hands on Ok, yang pertama iaitu latihan dalam perkhidmatan iaitu ladap untuk guru okay, melalui ladap yang fokus dan intensif guru akan dapat satu teknik pengajaran inovatif untuk menghidupkan suasana kelas serta memupuk pemikiran kreatif dan kritis pelajar. Selain itu guru penitia yang juga mengikuti kursus akan menjadi satu ejen perubahan yang besar serta dapat menyebarkan ilmu kepada rakan sejawat dan menggalakkan budaya pemikiran aras tinggi dalam bilik darjah. Okay, yang kedua iaitu pembelajaran berasaskan projek iaitu PBP. Dengan PBP, ianya dapat memberi peluang kepada pelajar untuk meneroka dan menyelesaikan masalah dunia secara aktif dan kreatif. Okey, pelajar juga dapat menguasai konsep dengan mendalam serta diasah kemahiran berfikir aras tinggi melalui kolaborasi dan pembincangan secara kumpulan yang dinamik. Oleh itu, ianya akan menjadikan pembelajaran mereka lebih bermakna dan berimpak. Okey dan akhir sekali iaitu pembelajaran berpusatkan pelajar dengan aktiviti hands-on iaitu PBP. Dengan melibatkan pelajar secara langsung melalui aktiviti praktikal dan perbincangan interaktif contohnya seperti ice breaking, eksperimen, quiz dan lain-lain. Okey, pendekatan ini dapat menggalakkan pelajar menjadi pemikir yang kreatif dan berani untuk mencuba idea baru tanpa berharap dan bergantung kepada guru. Overall, secara ringkasnya kesimpulannya iaitu uh, guru memainkan peranan penting dalam membina kemahiran berfikir aras yang lebih tinggi kepada pelajar iaitu melalui pendekatan uh, pengajaran yang lebih uh, interaktif kreatif dan juga bukan hanya fokus kepada am um, hafalan. So jadi suasana pembelajaran juga memerlukan uh, penyokongan serta pemikiran yang terbuka dan inovatif. Okay, jadi untuk cadangan BBM dari guru yang saya juga iaitu Puan Dika, dia mencadangkan saya untuk membuat BBM digital iaitu video storytelling secondary english sekolah menengah. Jadi ini merupakan DSKP yang kami pilih dalam silibus tingkatan 3. Okey. Jadi untuk objektif pembelajaran ini ialah pelajar dapat memahami maklumat khusus dan butiran dalam cerita pendek yang didengar atau dibaca. Okey, BBM ini sangat um, sesuai untuk digunakan dalam kalangan pelajar untuk menggalakkan pelajar berfikir secara kritis, menguasai kemahiran bahasa dan dapat jika membina keyakinan untuk bercerita dalam bahasa Inggeris Okey. jadi untuk aktiviti BBM ni pelajar akan menonton dulu video pendek yang bertajuk How Stories Shape Our Mind dan akan menerangkan bagaimana penceritaan, penceritaan tersebut mempengaruhi minda dan tingkah laku Malaysia Okey, selepas itu mereka akan berbincang dan menjawab soalan kefahaman sebelum membuat aktiviti lain seperti kuis interaktif bersama guru serta menulis skrip ringkas berdasarkan isi video tersebut